Dalam pada itu, menerusi sidang media khas BN di Pejabat UMNO bahagian Kota Raja Kelang, calon BN Dato' Lokman Nor Adam menafikan terlibat menggunakan taktik kotor semasa berkempen. Saya antara orang yang tidak bersetuju sebarang bentuk black ops dilaksanakan di dalam pilihan raya ini. Okay? Saya nak semua clean ops because we believe that we can win with all the positive messages. We do not need any negative messages. Beliau sebaliknya menegaskan BN berjuang menggunakan polisi. Dalam pada itu, beliau turut menafikan pernah mendakwa Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia SPR menurunkan bahan kempen BN.